Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Kes E. Fairuz Ahmad Sulaiman, wanita kelahiran Kuala Kangsar Perak pernah menggemparkan negara pada tahun 2008. Misteri kehilangannya hampir setahun pada waktu itu akhirnya terbongkar selepas rangka anggota badannya ditemui dalam tangki najis rumah sewanya di Ranong, kira-kira 300 km dari Phuket, Thailand. Seorang penyewa baru yang ingin menyewa rumah itu dan mahu seluruh rumah dibersihkan termasuk tangki septik, begitulah cara mereka menemui mayat Fairuz namun anak lelakinya gagal ditemukan. Mangsa yang berusia 37 tahun ketika itu berasal dari kampung Temung Hilir Enggur, Kuala Kangsar dipercayai dibunuh manakala anak lelakinya Johan Sebastian berusia 5 tahun tidak dapat dikesan mengikut laporan polis Ranong kepada peguam keluarga virus rangka yang ditemui pada 10 Oktober 2008 itu disahkan sebagai virus berdasarkan ujian DNA oleh Institut Perubatan Forensik Hospital Polis di Bangkok Keputusan ujian DNA yang dikeluarkan pada 26 November 2008 Terus dimaklumkan kepada keluarga mangsa Keluarga mangsa yang berusaha mencari mangsa sejak kehilangannya semestinya berduka dengan perkabaran tersebut Namun bersyukur pencarian mereka berakhir walaupun dengan pengakhiran yang amat mengecewakan Waktu itu apa yang membimbangkan mereka adalah anak mangsa yang berusia 5 tahun masih tidak dapat dikesan Lalu apa sebenarnya yang telah terjadi kepada mangsa ini adalah kisahnya Waktu itu, pihak polis Thailand mengesahkan suami mangsa Muhammad Lufti Abdullah atau Lambertus Dendak, seorang warga Belanda yang disyaki suspek kes pembunuhan itu sudah meninggalkan Thailand dengan menaiki pesawat dari Bangkok ke Singapura. Pihak berkuasa negara itu berusaha menjejaki suspek yang bekerja dengan sebuah syarikat perkapalan di Phuket. Bagaimanapun, tiada rekod menunjukkan Johan dibawa keluar dari negara itu. Tetapi ibu mangsa Martiah atau Ahmad Pia, berusia 63 tahun ketika itu mendakwa Muhammad Lufti pernah menghubunginya dan memaklumkan Johan ada bersamanya di Belanda. Fairuz mengenali Muhammad Lufti sewaktu bekerja di Langkawi sebelum mereka bernikah di wilayah Satun, Thailand pada 22 Jun 2004 dan menetap di Ranong. Kehilangan mangsa dilaporkan oleh ibunya di Balai Polis Kuala Kangsar pada 17 Februari 2008. Polis Ranong turut dimaklumkan mengenai kehilangan Fairuz. Martiah berkata, Fairuz yang mengajar bahasa Inggeris secara persendirian di Ranong kali terakhir menghubunginya pada 8 November 2007. Dia menangis dan memaklumkan dipukul suaminya. Dia juga berkelakuan ganjil kerana memohon maaf dan memintanya membuat laporan polis jika dia dan Johan tidak pulang ke Kuala Kangsar keesokan harinya. Itulah perbualan terakhir mereka dan selepas itu dia tidak lagi mendengar panggilan daripada anaknya itu. Seminggu selepas itu dia menghubungi Muhammad Lufti tetapi menantunya sekadar menyebut nama Fairuz dan Malaysia sebelum menyerahkan telefon kepada Johan yang hanya hanya sempat menyebut perkataan Omar. Sebulan kemudian, Muhammad Lufti menghubunginya dan memaklumkan sudah membawa Johan ke Belanda. Dia memberitahu tidak boleh menunggu virus yang tidak kembali ke Thailand selepas pulang ke Malaysia. Bagaimanapun, ibu mangsa terkejut apabila dihubungi polis Thailand pada 13 Oktober 2008 yang memaklumkan mengenai penemuan rangka itu. Ibu mangsa pergi ke balai polis Ranong untuk membuat padanan DNA pada 10 November 2008 dengan ditemani menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad. Muhammad Nazri Aziz serta dua peguam Nur Aisyah Syamsuddin dan Yasmin Muhammad Arif. Sebaik ditunjukkan rangka itu, naluri keibuannya kuat menyatakan ia adalah virus. Dia juga dibawa ke rumah di mana rangka itu ditemui. Pada Jun 2016, siasatan kes kematian mangsa akhirnya dapat diteruskan selepas lebih tujuh tahun tergendala. Ia berikutan keputusan kerajaan Belanda memulakan semula siasatan kes itu yang sebelum ini gagal diselesaikan pihak berkuasa Thailand selepas suspek utama yang juga suami mangsa seorang warga Belanda gagal diekstradisi akibat tiada perjanjian persefahaman antara kedua negara tersebut. Susulan itu, pihak berkuasa Belanda menghantar sepuluh individu terdiri daripada pakar forensik pegawai polis serta pegawai perundangan ke negara ini selepas Mahkamah Magistrat Kuala Kangsar meluluskan permohonan kerajaan Belanda pada 15 Mei 2016 untuk menggali semula kubur dan melakukan bedah siasat ke atas rangka tulang jenazah mangsa. Ini untuk membolehkan mereka melakukan pemeriksaan semula ke atas tulang mangsa bagi mendapatkan bahan bukti seterusnya melengkapkan siasatan berhubung punca sebenar kematiannya. Ketua Unit Jabatan Patologi Pusat Perubatan Universiti Kebangsaan Malaysia PPU UKM. Profesor Dr. Shahrum Abdul Wahid berkata pihaknya diberi kepercayaan oleh polis di Raja Malaysia dan Jabatan Peguam Negara untuk membantu pasukan penyiasat dari Belanda yang ketika itu mengambil alih siasatan kes berkenaan. Katanya pasukan penyiasat forensik dari Belanda diketuai pakar antropologi forensik Institut Forensik Belanda Dr. Reza Remko, Roy Gerritsen dan tiga saintis forensik dipertanggungjawabkan melakukan pemeriksaan semula ke atas semua tulang mangsa manakala enam lagi terdiri daripada anggota polis dan pegawai perundangan merakam percakapan rakan dan keluarga terdekat pada 30 Mei, mereka menggali semula kubur mangsa di tanah perkuburan Kampung Temung Hilir, Kuala Kangsar, Perak dan membawa tulangnya ke Hospital Kuala Lumpur HKL untuk proses CT scan iaitu pengimbas tomografi berkomputer. Kemudian, menyusun semula tulang-tulang untuk memastikan ia cukup atau tidak sebelum diteruskan dengan siasatan makmal iaitu analisis morfologi, imbasan mikroskop elektron dan bedah siasat digital. Semua proses itu dilakukan dengan bantuan dua pakar forensik antropologi dari PPU UKM dan HKL selain menggunakan kemudahan makmal di PPUKM dan makmal imbasan mikroskop elektron Universiti Kebangsaan Malaysia UKM Bangi. Setelah siap ke semua proses itu, rangka tersebut telah dikebumikan semula. Sementara itu, Timbalan Pendakwa Raya Perkhidmatan Pendakwaan Awam Belanda HG di Koning berkata siasatan baru itu diharap dapat memberi pengakhiran kepada keluarga mangsa dan merungkai kes berkenaan. Namun sayangnya, sehingga kini kes masih lagi tiada pengakhirannya dan tergantung sepi. Mungkin keadilan di dunia ini tertangguh buat mangsa namun akan terbalas di akhirat kelak. Sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah kepada Allah Yarham Efairus. Eh Semoga rohnya dicucuri rahmat dan dimasukkan ke dalam golongan hambanya yang beriman. Sekian.